dulu nak membeli barang daripada China, kita perlu pergi ke China. Tetapi kini tidak lagi. Dulu semua orang tidak sesuai untuk berniaga. Tetapi sekarang semua orang boleh berniaga. Kita bawakan cara yang impossible dan menjadikan ia sesuatu yang possible. Kita kongsikan dengan anda cara membeli barang daripada China tanpa perlu pergi ke China. Kita bongkarkan rahsia membuat pembelian barang daripada China secara online atas talian. Dengan modal serendah RM100 Malaysia, anda boleh menjadi usahawan borong Cina. MyWow untuk kita shipping barang daripada China ke Malaysia yang sungguh sistematik. MyWow adalah aplikasi yang terbaik, memudahkan untuk kita tracking barang dari China ke Malaysia. Jangan lupa untuk subscribe aplikasi MyWow di Play Store ataupun iOS, dan selamat menjadi usahawan borong China.